Galakkan usaha itu, Pertubuhan Peladang Kawasan PPKC sedia menawarkan khidmat nasihat kepada petani dan peladang yang berminat mengusahakan kaedah pertanian jenis itu. Jelas Timbalan Pengurus PPKC, Muhammad Syahmin Nur Muhammad, kos penyediaan tanaman lebih murah selain boleh meraih pendapatan lumayan kerana pasaran tanaman organik kini mendapat permintaan tinggi dalam kalangan pengguna. Cuma ke arah nak mengembangkan pertanian dan kita syorkan supaya pada mulai 2020 ni orang di daerah Sik ni semuanya mengembangkan tanaman hidroponik ni. Satu, kosnya rendah, tanamannya mudah terkawal dan boleh ditanam di kawasan rumah je. Seolah macam program Dog Garden. Ketika ini, PPKC telah mengusahakan projek rintis tanaman organik hidroponik di Carut Senduk Sik. Justeru, para petani dan peladang berminat boleh membuat lawatan untuk mengetahui lebih lanjut cara dan teknik yang digunakan sebelum mengusahakannya sendiri. Lebih banyak pilihan dan tidak perlu tergesa-gesa menyebabkan ramai kalangan ibu bapa memilih untuk membeli barangan keperluan sekolah lebih awal meski cuti sekolah masih berbaki kira-kira 20 hari. Tinjauan kami di sekitar Alustar mendapati kalangan ibu bapa menggunakan kesempatan cuti hujung minggu untuk membeli keperluan sekolah anak-anak. Ibu bapa yang ditemui berkata, membeli lebih awal memudahkan mereka merancang perbelanjaan, terutama ibu bapa yang mempunyai anak ramai. Pertawaran ini tak kalut sangatlah, nanti dekat-dekat nanti kalut sikit. Sebab kena kerja apa kan. Barang kat sini murah sikitlah. Kok nanti habis stok lagi, susah pula nak cari. Tak ada set lagi, payah pula. Macam harga macam mana di sini? Okey, batutan lah. Untuk semua lagi satu senang sebab semua ada. Satu kedai semua ada. Ya. Masa awal buat persediaan awal. Tak mahu dia last minute nanti dia jadi kilang kabut. Susah sikit. Jadi pilihan pun tak berapa banyak. Awal ni kita banyak pilihan. Tak kalut sangat nanti. Bagi peniaga, tahun ini harga barangan sekolah naik sedikit namun masih pada paras yang mampu dibeli selain terdapat banyak pilihan berdasarkan kualiti dan harga ditawarkan. Okey, bagi tahun ni kita nampak dia punya peningkatan tu adalah naik sikit kan. Sebab harga yang kita jual kat kedai ni pun taklah mahal sangat, kira harga mampu milik lah. Ini jelas menunjukkan jika ibu bapa membeli barangan lebih awal, mereka ada banyak pilihan dan masa untuk mendapatkan harga pada paras kemampuan masing-masing. Bermula dengan minat menghasilkan produk kraftangan daripada kulit, usahawan Asnaf Lembaga Zakat Negeri Kedah ini tidak menyangka usaha kerasnya banyak membantu meningkatkan pendapatan keluarga. Dikenali sebagai usahawan kasut hijau kuning, Zulhilmi dari Kampung Bongor Baling membuktikan beliau tidak malu mencuba bidang kemahiran baharu. Zulhilmi hanya mempelajari ilmu membuat kasut secara tidak formal daripada bangsa asing. Selepas yakin kemampuan diri, dia bersama isteri Nur Bahiyah Ismail memulakan perniagaan dengan menggunakan mesin asas pembuatan kasut kulit. Zulhilmi antara 31 usahawan Asnaf Negeri ini menerima suntikan modal permulaan niaga menerusi program ikhtiar TH di Alustar. Kira dengan bantuan yang saya dapat ni, kira saya boleh beli lagi alat-alatan tambah lah. Jadi dengan alat-alat tambah ni, kita boleh mengeluarkan produk yang banyak lagi lah, macam tu lah. Nak jelaskan terasuk ni ke ataupun barang biasa? Semua boleh lah, yang kira macam dengan yang barang-barang handmade ni lah kan, buatan tangan ni, kita boleh luahkan lagi lah. Tak kira lah, beg duit ke, tali pinggang ke, jenis-jenis macam tu lah. Termasuk sekali dengan kasut yang... Bermula dengan bantuan sama, Mikhdad Hanafi juga mampu bersyukur hasil perniagaan kerepek dan karipap mini yang turut dipasarkan secara dalam talian. So, selepas isteri saya melahirkan anak pertama, saya dibuang kerja. So, dari start daripada situ, saya balik ke kampung. Jadi, kita cuba ikhtiar lah untuk cari pendapatan yang lebih sambil-sambil saya kerja kampung. And then, isteri pun dalam masa tu dia cuba buat kuih.
Kemudian saya cuba belajar dekat YouTube. Dalam masa yang sama, isteri saya pun dia buat serunding ikan. So, dapatlah cetusan idea yang mana saya kata serunding ni boleh buat apa lagi. Sebab itulah yang boleh saya buat untuk siapkan serunding, karipap mini serunding ikan ni. Tahun ini, seramai 13 daripada 179 usahawan bimbingan zakat berjaya dikeluarkan daripada garis kemiskinan dan kini antara pembayar zakat. ...13 orang sudah tampil sebagai pembayar zakat. Jadi bermakna mereka telah boleh berdiri sendiri dengan peringgaan mereka dan mereka itu merupakan orang yang dah mula membayar zakat walaupun dalam jumlah yang kecil. Ini juga memberi satu semangat kepada kawan-kawan mereka di kalangan usahawan supaya mereka berpotensi untuk berjaya. Beliau juga berharap program Ikhtiar Zakat TH ini dapat membantu lebih ramai asnaf keluar daripada kepompong kemiskinan. Kedah adalah negeri ketiga selepas Selangor dan Wilayah Persekutuan terpilih melaksanakan program tersebut melibatkan peruntukan sebanyak RM150,000 sebagai bantuan suntikan modal. Sekian N5 dari RTM Kedah. Saya Siti Zaidah Osman. Assalamualaikum dan salam sejahtera.